program skim pentadbiran harga minyak masak COSS. Masalahnya, selalu kita terima aduan daripada pengguna, daripada pelanggan. Mereka tidak dapat membeli minyak paket ini. Soalan dia, sebanyak 60,000 tan minyak masak bersubsidi ini, ke mana pergi minyak-minyak ini? Sehingga ada orang-orang muar memberi gurauan bahawa kalau nak beli minyak bersubsidi ini, kita perlu pergi sampai ke Padang Besar, pergi ke Sungai Gelok. Sehingga mereka kata, minyak paket yang dijual dengan harga lebih kurang RM2.50 di Malaysia ini, boleh diberi dengan harga 60 hingga 80 taibat. Ini menunjukkan bahawa ada aktiviti penyelundupan minyak bersubsidi ke luar negara. Jadi saya ingin mendapatkan pencerahan daripada pihak kementerian sejauh manakah aktiviti penguatkuasaan dan pemantauan terhadap pengeluaran dan pemasaran minyak bersubsidi ini supaya setiap sen kerajaan laburkan akan memberi manfaat kepada rakyat. Isu yang kedua, saya sering menerima aduan daripada pengusaha-pengusaha kilang makanan di mana mereka memberitahu bahawa sering ada penguatkuasa daripada Kementerian Dalam Negeri KPTN untuk menyemak stok atau inventory barangan mentah mereka, iaitu biasanya adalah tepung gandum dan gula. Sekiranya didapati ada melebihi had yang dibenarkan, bahan-bahan mentah mereka akan disita dan mereka perlu membayar satu denda yang mahal. Saya ingin mendapatkan penjelasan daripada pihak kementerian, apakah justifikasi ataupun rasionalnya kita menetapkan satu had kepada pengilang-pengilang makanan ini untuk menyimpan stok bahan mentah mereka. Apakah justifikasi dia? Apakah rasionalnya? Dan adakah ada toleransi? Adakah ada kelonggaran sekiranya sebagai contoh kurang daripada 10% tidak akan diambil tindakan? Sebab kadangkala pengilang-pengilang makanan ni mereka tidak dapat jangka kita kata bekalan bahan-bahan mentah ini. Jadi saya harap pihak kementerian mengambil berat kena perkara ini sebab kerajaan berperanan untuk membantu rakyat bukan menyusahkan rakyat.